Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuyas lah. Eh ini aku sulit lah mohon tu. Itu sih. Itu sih kita punya. Itu yang tak tasar eh. Dua long kita lah di sini. Dua long kita sini tak tasar. Uisi kita tu mah. Hei berapa uisi kita tu? Tadi tak tasar kita uisi. My God. Kajun ni tu mah kesulitan ya sana ki. Hah? Hei berapa? Kita kali tak tasar nak sulitan ya. Saya amat sulitan ya. Tinggi pun ya. Hun kaji tak sah si. Hei, dulu tu, dulu tu. Hun lagi tak koi? Ushud lagi aku, ushud lagi. Hai, hai, hai. Reh, kiu bosca. Along ni deh. Huna? Hei, mana? Ushud lagi aku. Hei, ushud lagi. Matu bosca kahil. Kahil tak sah. Tu yang apa bani horos nak kali hun nanti, hun nanti. Nah, aku koi kita huna. Tumar tu tu masa tak kuat aku emkem na, tu mintu kajjo ya, faro na. Ma. Kita. Tu mintu kajjo ya, faro. Faro mana? Tu ikali abang cik sebab tu. Ayo, hati kita tu. Pono. Hati kita. Hei, kata. Hati kita tu, hati kita tu. Amar orang ke, wujud lagi ni lagu, borak lagi ni lagu, tu apa tu? Jadi, amar tu kaya, si kaya. Oh. Hei, berarti sekali. Tetap nanti. Sulkan ini malam lagi ni lagu, kaya waktu itu.